Oh, jap. Jap. Oh, no. Macam nak stop? Aina Mariah! Yes, saya! Okey, nak tanyalah sebagai seorang gadis suntik yang masih belum berkahwin. Nak tanya, you pernah tak menjahit? Okey, saya pernah menjahit tapi macam menjahit lubang-lubang yang kecil sajalah dengan tangan, ya. I pernah jahit, like sometimes your shirt like got lubang, right? Then you just jahit a bit. Yeah, not like big. It's just small holes lah. Saya pernah menjahit pakaian, menjahit guna tangan. Okey, pakai apa tu? Saya jahit lencana. Lencana sekolah. Lencana sekolah? Lencana sekolah? Lencana. Cuk, sebelum korang sambung tengok, jangan lupa untuk subscribe. Tekan notification bell. Bye. So, hari ni kita orang nak minta you untuk menjahit sarung bantal dengan menggunakan mesin jahit. Yes! Tak sabar. Okay. Jom, Yes. bawakan mesin jahit zaman mak-mak kita. Wow! Oh my god! This one is the really old one, ah. Mesin jahit lama ni. Tahu berapa punya mesin jahit ni? Tahun 1938. Wah! I feel like I'm back in the 70s or 80s like that. Okey, Leia. Sekarang dekat atas mesin jahit tu kita ada benang, ada gunting, ada jarum. So, you boleh gunakan barang-barang tersebut untuk start menjahit. What's this? Okey, mula-mula ini adalah mesin jahit yang kita akan gunakan. Kita tak akan guna jahitan tangan tapi kita akan guna mesin jahit. Ya, tak perlu kita tahu. So, obviously ni kain untuk bantal. So, Actually, before you nak jahit tu, you tengok mesin you dulu. Mesin you dah set up belum? How? Okay, you nampak tak lidi atas tu? Yeah. Oh. Masukkan dalam lidi. Yes. Sini, right? Pasang. Tahu tak? Sini kan? Ha? Betul? Sini kan? Sini ke? Ke tak sini? Yes. Sini? Tak, ya. Tak payah? Tak payah. Tak payah buat apa-apa? and then you take it. Oh, you hook it in here. Yes, and then obviously you put it through the hole. You kena bawa bawah dulu. Oh, of course. Okay, put through here. Oh wait, I see. Oh. Okay, ni. Lepas tu, buat sini. Yes. Okay. Okay. Wow. Bukan situ, Dik. Ha? Bukan begitu, Dik. Adik, tiga, Dik. Ni, Dik. Ya Allah. Ni kan macam gegelung makan dekat taman permainan tu kan? Okey, ha. Pusingkan dia. Oh. Gitu. Ni macam dalam ilmu fizik kan? Fizik kan? Q equals to MC theta. Masukkan lubang tu, okay, kita buat. Ni. Gold. Yeah. Yes. Okay. So, last kali you kena masuk dalam lubang yang you kecil-kecil yang you cakap tu. Itulah lubang kecil yang you kena masukkan. Tapi the one kat the pointy area. Okay. Yes, betul. This reminds me of when, you know, back then, right? Nenek you suruh tolong like how to put in the thing. Then you just like. Ya, memang selalu suruh sebab kita nampak kan. Tips untuk memasukkan benang dalam lubang jarum. Hisap benang tersebut. Saya tak nak hisap sebab COVID kan tak sesuai. Try lah. Wah! Ya, okey. Lepas tu? Laju, mana? It's already inside. Ha? Are you inside? Yeah. Okay, mana? Ni. Leia! What? Not that lubang! Which lubang? Masuk. Oh. Okay, dan ditarik. Okay, tarik. Yeah. Masuk dan tarik. Masuk, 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 tubik masuk.
bagi dia tajam. Bagi buat macam tu sebab nak bagi dia tajam hujung. Yes. Betul. From here. Oh yes. Oh Dapat? yeah. Terbaik. Nice. Okey, so kita ada kain yang sangat cantik ya. Saya harap jahitan saya akan cantik seperti kain ini. Mula-mula kita jahit tepi ni dulu Okay, because I want the pattern to be outside. So, obviously, kena terbalikkan. Terbalikkan macam ni. Terbalikkan dulu. And then you fold. Is it? Yes. Then jahit. Yap. Oh, dua. Nice. Awak boleh menggunakan Jarum peniti untuk make sure dia melekat dan tidak terbuka lah. Baiklah. Full tu. Itu fokus ya Aina Mariah. Oh, yes, I pernah tengok semua makcik-makcik semua tu, they use that to put in place. Put here. Ini first time dia Wei Shen. Yeah, ini first time, yeah, very first time. And then like, actually usually when I menjahit pun I tak pernah buat macam ni. I do this because I tengok macam my mother or like my grandmother do it like that. Ooh. Yeah. Should I like that? Yap. Betul. Cantik. So make sure tau. Sama. Yang besar. Okay, you boleh buat hujung satu, tengah, bawah. Nice. Okay, sekarang dah boleh jahit, letakkan tu, fold tu. Daripada hujung, start dari hujung jahit. Hujung sini ke? Tepung mana you selesa. Tapi sebenarnya daripada atas lah. Daripada atas lah. Yes. I think obviously I start from the top. Okay, I think I know. So, I have to put the jarum down first. So, oh. Belakang tu. Belakang ni, you kena turunkan dia punya ni. Oh. Kan? Ya. Oh, itu macam safety lah. Ya, satu kan? Wait. Ya. So, dia boleh pegang lah. Nah. Okay, first before you tekan the pedal dekat bawah, you have to make sure needle tu masuk dulu, cocok dulu. Cucuk. Cocok dulu pakai handle tepi. Roda. Mesin jahit. Yes, cocok. Cucuk. Cocok Sampai dalam. Sampai dalam cocok. Yes, tarik. Jangan tahu, cocok. Pusing habis. Oh, pusing habis. Pusing je, dia akan naik sendiri. Oh. Okey. Takut. Okay. Oh my god. Slow. Tekan. Wait, can tekan already? Okay. Hati. Satu tangan atas, satu tangan bawah. Yes. So like, Okay. make sure you... Oh no, it's already saying it. Bismillahirrahmanirrahim. Hati. Yes, betul. Tentu tangan. Oh, jap. Oh, no. Macam nak stop. Gitu. Yes. No. Okay. Still can save. Takut. Dia takut dia. Alamak, macam ini Stan. Takut. Ayo, I messed up lah. Nanti sikit lagi. Okay. Okey, angkat dulu. Oh, angkat? No. Oh, angkat ni. Okay, angkat. Angkat jarum tu. Angkat kaki dia dulu. Kaki. Kaki. Cut. Tarik kain tu. Tak payah. Benar-benar angkat. Okey, tarik ni. Potonglah. Potong benar. Yes. Yes! Oh, Tunjuk sikit. kind of straight juga. Okay, see. Wow, not bad, you know. Wow, not bad. Okay lah, I mess up at the end, tapi overall, you know, nampak cantik, kan? Okay. Nice, husband material. Yeah. Wah. Okay. Ta-da. Camera.
Okay lah, not bad. You tengok from this side, it's okay. Don't see from that side. What? Why ah? Why like that? Oh, ada tu. Sekarang lipatkan dia. Oh, lipat. Tak payah jahit kat tepi ni Tak perlu. Tak perlu? Okey. Lipat dulu. Bukan. Lipat terbalik. You have to fold macam ni a bit and then you jahit kat tepi. Yes. Okay, you letakkan. No. Terbalik. Yes. Lipatkan dia. No. Bantal. Aina, ini dia saiz bantal untuk awak refer. Okey. Okay. Okey. Cantik. Okey, macam ni Okay. So sekarang awak kena jahit tepi. Tepi. Settle. Husband ni panggil husband material. Okay. Perfect. Okay. Okay, Leia, sekarang you kena jahit all the way sampai bawah. Okay. So sekali jahit dengan lipatan ni sekali? Yes. Oh, okey. Straight. Okay, tarik. Teruskan. All the way. Nice. Tergerak sendiri. Dia tidak masalahnya. Dia makan naik tu. Ya Allah, takutlah buat benda ni. Go Aina. All the way. Nice. Yes. And then gunting. Okay, so we do another side. Another side. Wow. Nice. 108. Dah kena speed trap lah ni. Oh, wait This one I make sure it's over here. Oh, Kau ni makin laju. Okay. Oh my god. Okay. Wait. Lagi. Okay. Okay. Angkat kaki dia. Okay, tarik. Gunting. Tarik. Gunting. Okay, nice. Yes! So, I kena gunting-gunting benang-benang lebih ni kan? Yeah, gunting benang tu. Cut dulu semua. Okay, nah. Belakang ni. Masukkan bantal. okay. Let's do this. Nice. Ni tak tajam sangat. Okay, nah. Yes! Nice. Saya berjaya juga. Okay, nah, bantal. Masukkan. Wow. Nice. Yeah! Oh my god! Not bad nampak macam professional actually kan. Macam I ingat macam I mess it up tapi not bad weh. Wow! Hey, nice. Tada! Okay, kejut. Nice. Santai. Thank you. More excited. Inilah hasil saya. Saya boleh buat sarung bantal. Terbalik. Ni lagi cantik. Cantik kan? Cantik. Terima kasih. Siapa nak, saya bagi for free saja. Sarung bantal ni. Yes! So, Wei Shen.
pengalaman you menjahit sarung bantal hari ni? Best ke tak? Wait, I sangat happy actually because like macam achievement, you know. I've never done this before, you know. Wow! And then so perfect, macam professional, you know. Whew. Very fun. I rasa I akan learn how to do this even more lah. You know, like you remember like back then your nenek, you know, they do this. Yeah, I think next time for my house I might do this too. This is nice. This is fun. Saya rasa sangat bertuah sebab Zaidi memilih saya untuk menjahit hari ini kerana ini adalah kali pertama saya memakai mesin jahit. Okey, part mana paling susah saya jahitan? Menjahit. Menjahit itu sendiri. I think measurement and make sure ada lebih cukup ruang itu paling susah lah. Tapi I think semasa menjahit macam fun je, you know, macam like sangat addictive macam you jahit. Oh, nak lagi. I rasa the part when you have to put the jarum in lah. Yeah, you have to remember the steps like here and then have to sangkut here and then have to here and then masuk lubang. So I think that one for me, that one susah. That one have to remember. Hey guys, kalau korang suka video ni, jangan lupa like, share dan subscribe. And jangan lupa untuk follow Instagram account kita, Seismic TV. And you know what? Kita akan buka company bantal baru panggil Seismic TV Bantal. Dan Zaidi dan Amir Hakim akan deliver kepada korang punya rumah. So, telefon sekarang. Nombor phone. 0129345678. Kalau ada lah keluar lah kau.